ini pening pula. Kita pegang Nabi hajar kita, mu sesak gi mari tak leh. Quran ada jawapan. Abu Talib pak menakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hey, dipanggil siapa dia? Antara orang kafir yang paling baik atas dunia. Sebab apa? Dia jaga Nabi Muhammad. Kita tak bisa jumpa Nabi Muhammad. Biasa turun Nabi Muhammad mu. Tak bisa tengok, mimpi pun tak bisa aja. Pakai dok dah, tidur mapuh. Lepas kena cokotio habis pingat, TOE tidur mapuh gitu nak mimpi Nabi pa. Dalam cokotio tu dengar udang tahu gagal. Makan tak tahu apa ni. Pingat sampai dia tu. Mimpi tak bisa Nabi Muhammad. Tapi Abu Talib Nabi Muhammad tidur atas tangan dia. Nak lawan apa? Bukan saja tidur kena. Anak 10 orang. Sayyidina Ali, Sayyidina Ja'far, anak dia. Tapi kalau selagi Nabi tak kelik, tak boleh makan. Oh. Orang pakat Mekah kepung dia. Pulau turunan dia mah, geng Nabi ni. Dia terlibat sekali. Dia mah tak beli barang dia. Bukan sehari dua tahun. Dia sokong Nabi. Bila orang pakat bakit, Nabi kata, aku nak dakwah, royak suruh kembali kepada Islam ni. Orang pakai bantah, Abu Talib pakai. Selagi aku hidup, aku bela Muhammad. Eh, kita besarlah. Nah, jadi antara kafir yang paling baik atas dunia ni, Abu Talib. Tapi di mana kedudukan Abu Talib? Dalam neraka. Mana dalil? Nabi Muhammad bila mati Abu Talib, Nabi hakik doa. Allah tak beri minta doa. Nak doa ke arwah dia lah, arwah Abu Talib. Nak kayak kata apa? Hinanya kafir ni. Bukan kehpak. Keh tak lain dah. Hak lain tu nombor tak. Ni kita kena faham ni. Ni akidah. Ih, kita Melayu teruk suruh lah. Bahasa Melayu kita ni. Ikut riak orang. Berapa ribu orang faham gitu ni. Kau nak banding lah. Ling Guan Eng dengan Abu Talib. Mana yang lebih baik? Dengan Islam. Kita bodoh sungguh. Kita asok jadi pecah dua Islam kita. Pegang tak berpandu Quran hadis, berpandu nafsu parti politik. Ini jadi celaka sungguh kita ni. Memang bala daripada Allah sungguh. Sebab apa? Kerana jahil. Tengok sudahlah SOP tak masjid SOP dia. Taling tak ada SOP apa. Masjid di puluh sungguh. Ya kacau ustaz-ustaz ni. Oh, kaning tanda sepadah ha, kluster masjid sekot tak. Ya pihak raya semarin ni menyusah satu lapangan terbang tak apa dek. Sebab apa? Tang Islam dek. Yang tak boleh berlamak-lamak lagi. Tak mengaji, oh tak boleh lah. Kawasan-kawasan ni macam-macam lah. Sebab apa? Nak pergi sekat Islam secara halus. Dia pergi. Tengok. Bukan aku nak kata lah. Kau nak adil buat belakang. Senang. Tak boleh berlamak. Kekiling lah. Hubungan kau lain boleh. Pergi. Kalau nak mandi sungai pun boleh. Lapar boleh pergi. Tak larang dia. Tapi masjid. Sedangkan orang masjid, orang yang ikut adab. Basuh tangan, basuh kaki, basuh muka. Tak ada tu. Lepas tu pula seng tanda tangan, tek kepala. Tapi tak boleh. Ustaz masjid takut sungguh. Pelik sungguh. Pada satu kluster masjid tak terbaik. Yang kluster pihak raya Sabah ni menyusah orang habis ni. Tak apa. Tu tak tu lagi duk 3 hari 4 hari lompat pula tengok Islam. Jadi gitu je. Hak 7 tu PBS tu Kristian semua. Paling ketinggal punya geng. Dia mai ikut dah mana boleh untung. Politik ni kadang-kadang ni menguntungkan kita, kadang-kadang berjihnan kita. Sebab tu Ustaz Fadino kata, kita mengundi ni, kita mengundi ni ibarat nak kecing. Nak kecing tu ah, naik motor bungu bahasa nak kecing. Isap berhenti masjid carok tok ku kok nak kecing. Nampak tak sedap masjid tak ada aku pasal nak berhenti markah. Nampak tak sedap berhenti BM. Tak. Sebab tu kita ada parti politik kadang-kadang kita pihak raya, kadang-kadang kita dak, kadang-kadang kita putut oli je. Sebab tu katanya sebab apa kita tak lawan di Sabah. Dok goyak dah kita politik kita macam nak kecing. Bukan kita sebab kalau selagi benar tu boleh mendatangkan Islam boleh kita tak bercakap politik lah. Tapi oleh kerana satu jalan lain tak dak. Kata kita masuk menguntungkan Islam. Kalau kita duk kelahi terbit tu, pahau pun kerusi ya. Pak gini, terbit tu entah apa tak dia sung. Lah ni gagah duk dalam gak, boleh gak lah. Ada gak menteri boleh gak cakap, boleh gak tegur dia molek lah. Ada kuasa lah juga. Kena cerdik orang bawah je tak tak ketahuan. Orang pemimpin atas lebih reti pada kita. Faham nah? Agak lebih reti pada kita. Cuma kita ingat gitu ya.
Nah, kita ada Allah, kita ada Tuhan. Ingat qala musannif rahimakumullah. Sama gitu. Gitu. Di sini sebab markah tu aku sebut pah menol. Kalau masjid kita tak sebut kedarah dia, kita perhati. Saya mengajar 50 kali sebulan, saya tu rong habis lah. Meroyak pak mana tak pergi, tak kenal, pergi habis lah. Masjid dia erah putih aku mengajar. Tak kata apa pun. Ingat kita.